Dan mood is siap. Tak kisah lah. Lagi lu tak muat, cakap lah. Ya. Tak kasih tanding je. Nama saya Syarul, saya tak pernah bekerja. Sebab saya malas. Saya tak ada diploma. Saya kena tendang dari ITM. Saya tak pernah bekerja. Sebelum ni saya buat M&M juga, tapi tak lama. Lepas tu, saya sebelum ni tak suka jawab orang. Okay. So lepas saya buat plan dulu, 1,000 setahun dapat pinggaan yang tamat-tamat semua kan? 1,000 setahun? Okay. And then, masa plan tu saya start belajar pasal produk. Okay. So sekarang saya orang yang penting dengan produk. Saya buat ni pun sebab saya nampak produk. Okay, sebenarnya sebelum ni saya jual produk Lumiclo. Produk uptrend kak. Saya ni kalau buat company, saya buat sampai dia tutup pun saya buat kak. Okay, atau dia tutup lah. Tapi produk dia still ada, tapi saya jual lah. Okay, so dari situ saya nampak produk ni sebenarnya masuk punya. Dulu saya ingat saya orang tu best. Rupanya jual produk lagi best. Dulu saya nampak jual produk ni adalah sisi dia jual produk. Peceh nak diajar masuk jual produk, tahu tak? Okay, so lepas saya dah start jual tu baru saya untung je. Kan, satu produk tu saya untung RM40 je, sikit je. Tapi satu hari boleh pergi 20 botol orang beli. Ya, so 800 satu hari siapa nak kasih? Okay, so saya start rasa jual produk best lah. Ibu nak cari orang leceh. Saya boleh cari 10 orang tapi tak mungkin saya boleh ajar 10 orang ilmu yang sama kadang-kadang. Betul tak? Ajar-ajar ini mati, ini pindah ke pindah, itulah ini, betul tak? Okay, so saya start suka tengok produk. So dekat tim saya memang fokus produk. Kalau you tak suka point produk, tak suka tahu pasal produk, jangan masuk tim lain. Okay, itu otai produk. Okay, so cara saya memang produk lah. Okay, first kali saya sebenarnya jumpa dengan Phytoscience ni, saya nak cari produk baru, nak jual. Kan, saya ada banyak produk lah. Dan tengah saya kat internet tu tengok ada produk ni Phytoscience kan. Dan bersama siapa benda ni. So kita nak bila nak jual produk ni, saya tengok satu dia punya testimoni lah. Kan? Maksudnya testimoni, sebab testimoni yang power, produk ni dia boleh borak sendiri juga. Dia tak payah nak tahu pakar pasal produk, tapi dia produk tu kalau ada testimoni, orang boleh baca, orang boleh tahu, okey produk dia bagus. Okay? So saya tengok testimoni dia memancur lah. Okay? Testimoni dia banyak. Bagi keras. Okay? So testimoni. Lepas tu saya tengok banyak sangat testimoni. Hampir hari-hari. So kalau you nak menjual produk, testimoni kena kuat. So tengok produk kita memang banyak gila testimoni. Macam lah. Okay. Lepas tu saya tengok dia punya packaging. Packaging kita bukan botol kaca ke air ke yang susah nak post, susah nak bawa mana-mana kan. Kalau tengok eh, produk kita memang ringan, senang ke nak bawa. Okay. So memang dia punya packaging memang cun lah. Cantik. Ni saya tengok lah. Ni saya lah. Okay. Packaging dia cantik. And then cara dia senang. Makan dia nak guna senang. Okay. So kalau kita nak jual produk, produk tu mestilah senang habis. Kan? Okay. Produk yang orang senang beli, senang habis, orang tu boleh beli lagi. Betul? Nak cari 10 orang susah. Nak cari seorang senang kalau kita boleh buat dia beli 10 kali. Betul? Okay. So yang best kita tengok ada 14 kecek. Kan? So kita tahu bila orang tu nak ambil makan. Abang makan 2 kecek sehari. Kita tahu waktu jual gap ya. Betul tak? So hari ke 7, tak payah nak suruh dia, bang beli lagi tak payah. Yang biasa dia, bang, macam mana makan okey tak? Kan? Ada rasa kubat. Oh, ada saya rasa kubat. Eh, saku saya punya dah habis lah. Mana nak beli? Dia automatik. Okay, ni skill-skill macam ni eh. Saya tak belajar masa saya cari orang dulu. Saya belajar skill marketing macam ni bila saya nak menjual produk ni. Okay? Pasal saya suka dekat produk saya ni. Sebab plan dia memang cun kalau jual produk. Bagi saya lah. Okay? Sebab 2012 trend MLM saya rasa dah tak boleh pergi lah. Macam orang tak nak jual ni. Tapi kita tahu kat Facebook lah. Dulu kalau tengok orang, kita buka Facebook tengok ada seorang je jual tudung. Seorang kita jual baju kurung. Seorang dua je. Hari ni kalau you buka Facebook hampir semua orang berniaga tu. So apa trend? Trend orang nak berniaga. Kan? Tapi orang tak nak buat MLM, orang nak jual barang. Dulu jual barang mana orang tak nak betul lah. Tapi sekarang ni sibuk lah jadi agent juga. Shit lah, agent ni lah, agent tu lah. Jadi stockist lah. Dulu kita ajak jual produk, Lumiclo okey. You masuk uptrend RM5,000 lebih. Tak nak, tak ada duit. Eh, bila saya produk Lumiclo tu dah jadi stockist, dah bukan produk MLM dah. Nak jadi stockist, semua jadi stockist. Semua boleh keluar RM9,000 ambil satu botol. Okay? So, diorang yang memang nak meniaga. Kalau tengok Dr. Azizan punya seminar, ramai gila orang pergi.
Betul tak? Okey. Dan saya pergi HQ ni lah, saya dah tengok ramai yang orang dapat income, saya tak percaya. MSRM, mana yang menyebabkan dekat internet, betul tak? Okey. So pergi HQ tengok sendiri ya. Empat hari saya pergi straight, memang hari bekerja. Okey, empat hari penuh gila. Tengah hari. Okey. Saya tak pernah pergi company MLM tengah hari penuh gila orang. Biasanya company MLM malam. Malam penuh sebab apa? Sebab kawan tipu kawan ajak surat orang dengan ceramah. Okay lah. Akhirnya standard. Ada yang kena hari ni. Ada yang kena. Okay. Tapi company saya tengok. Yang datang semua beli produk. Okay. So saya tengok je. Kalau semua beli produk ni maksudnya produk ni jalan lah. Takkan dia beli tak ada TS. Mesti dia jual kan. Okay. So tengok memang betul lah. Kalau masa ni punya ramai orang nak bawa kan. Budak tu gulung gila. Kita ada makcik tua pun kan. Buka lift dia makcik tua ramai-ramai. Tapi boleh bawa lagi tu kotak-kotak lah. Okay. So saya seorang penjual online. Memang saya sell banyak. Sebulan RM10,000-RM20,000 tak ada hal sebenarnya. Kalau you jual produk. Okay. Kita tengok makcik macam tu pun boleh buat. Kita tengok asyiknya. Betul tak? Okay. Saya nak pergi RM20,000 dulu masa kat plan. Memang susah gila. Nak sampai tu, belah-belah. Tapi dekat sini saya tengok, bulan pertama orang buat RM30,000, RM40,000, RM50,000. Macam lah. Okay. So saya decide nak try lah. Okay. And saya memang fokus produk. And saya cerita dekat orang pun, saya tak sebut perkataan taja. Sebab saya buat as trading sebenarnya. Okay, macam ni ada murad, tunang, kahwin, beranak. Saya punya kahwin lagi. Lain, okay. So kalau saya, nak tengok channel saya tak betul tak? Boleh. Tapi macam training kalau lain sikit. Jangan lah. Sebab bagi saya, dulu saya main network sahaja semata-mata. Dia tak lama lah. Tapi bila saya main produk, network tak ada pun tak ada hal. Okay. So lah, stage tu biasa lah, saya jumpa orang kan. Okay, so beritahu dia, saya seorang stokis. Aku jual barang, okay. Aku jual produk Lumiglo ni. Kan dulu clean sub lah, benda aku jual online. Okay, so aku buat benda ni, aku jadi stokis. Stokis ni, dia ambil banyak barang dekat kilang pun tak lah. Okay, kalau dia tengok lah. Okay, ni kalau trading lah, stokis. Stokis, dia akan passing barang dia dekat mini stokis tu. Ini stokis kasi dekat agent. Agent kasi dekat customer. Betul tak? Okay. Nah, jadi stokis ni, you kena ambil barang banyak. You tak boleh ambil satu je dekat kilang ke. You kena ambil, katalah 100 unit. 100 unit you ambil dapat harga murah. Betul? Dapat harga murah. RM40 kata. Okay, lepas tu saya tak jual sendiri. Saya kasi stokis. Saya lantik mini stokis saya. Eh, kat Syaram, okay, kau jaga. Kat Kelam, kau jaga. Kat sini, kau jaga. Okay. Mini stokis ambil dekat saya sikitnya 20 unit dah. Tapi harga dah makap lah 100. Kat situ saya makan betul. Ni trading biasa ni. Mini stokis tak jual sendiri, dia ada banyak ejen. Ejen ambil satu persatu je. Ejen ambil lagi mahal. Satu senang betul. Sebab dia ni nak untung. Okay. So bila sampai kat customer, kita pergi beri benda tu RM 200. Betul tak? Standard trading, jual benda handphone macam tu lah. Kat kilang murah, sini murah-murah, tu ni mahal lah. Okay, sebab apa? Ni mesti nak untung, ni mesti untung, ni mesti untung ke. Okay? So, sama, saya tengok macam business ni sama lah. Okay? So, saya senang, saya kata kat orang, aku tak, saya tak ajak orang buat duit. Saya cerita dia pasal produk lah. Mereka cakap, aku ada jual satu produk ni. Okay, aku jual satu produk ni, aku pun tak reti sangat pasal benda ni. Okay? Tapi inilah benda dia, dah stem cell. Kalau kau tanya aku tak reti nak cakap apa. Okay? Tapi produk ni bagus. Ni testimoni dia. Patutnya testimoni. Sebab produk yang bagus, testimoni dia banyak, dia boleh cakap sendiri lah. Tak payah aku nak cerita. Okay? Kita tengok testimoni, oh bagusnya, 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 bagusnya. Okay? So aku cakap ni stem cell. Stem cell tu apa? Regenerate cell. Okay? So lepas tu sebut harga je. Eh tak nak tunjuk logo-logo, tak ada. Kau tak nak beli logo, beli produk betul tak? Okay. So bagi tahu dia satu ni 200.5, mahal ni. Cakap dengan dia macam tu lah. Satu ni 200.5, mahal. Tapi kalau kau beli dua, murah. Kan, jadi 27 macam kalau kau beli dua. So let's say, kalau kau lah, aku tanya kau nak satu ke nak dua.
Itu je jawapan saya. Kita tahu lah, minyak kalbu, betul lah. Tapi itu je dialog saya yang berhasil, itu je. Satu, 2.5, 2.70. Nah, tu aku nak 2. Pada kata aku nak 2, okey. Bagus lah, 2. Jimat ke tak? Itu je, saya cakap. Lepas tu, dia macam aku cakap balik. Kau tahu tak, sebenarnya kalau kau dah beli 2, automatik kau jadi ejen. Kan? Ejen yang benda tu. Ada kalau kawan kau nak beli juga kan kau, kalau kau boleh follow apa aku cakap tadi, kan, 1.5, 2.70, 1 ke 2, kau boleh dapat 100 kalau kawan kau beli. Kata, eh, iya ke? Okay? Kalau kau rasa-rasa dia ambil 2, kalau kau tanya 10 orang soalan yang sama, kan, 1, 2.5, 2.70, kau rasa 10 orang nak beli 1 ke beli 2? 2. Beli 2, tak lah. Okay? Kalau satu hari boleh tanya 10 orang, satu hari boleh dapat 1,000 lah. Tanya je pun. Kau dah cerita lebat lebuk, lebat lebuk pun. Betul tak? Tanya je. Kau boleh tak tanya orang 10 orang? Bahaya. Sebab marketing macam ni, dia guna kat Tesco. Pernah pergi Tesco, nak beli nugget. Nampak eh, murah ni susu. Biasanya RM5, tapi ni RM6 dapat 2. Beli lah susu tu. Beli tak? Walaupun tak perlu, betul tak? Nak beli nugget ke? Nugget dia, favorite. Nugget. Eh, boleh tak? Nak beli nugget, nampak susu yang murah susu. Kan, pergi Celenggang tak? Dia counter dia lah troli tiba kan. Banyak tu barang beli. Okay? Sebab marketing macam tu memang kena. Okay, rasa-rasa semua orang pernah terkena lah marketing benda dekat Tesco. Pernah, betul tak? Kalau Tesco dah kena kat ramai orang, kaya lah Tesco. Kalau kita buat marketing yang sama, kita boleh kaya tak? Boleh lah, betul lah. Okay? Sebab marketing dekat sini memang senang gila. Ceritalah kedepak orang masa produk ni. Lepas tu kita cerita pasal produk, dia akan fikir aku nak ke tak nak benda ni. Manusia dia ada fikiran dia ada yes or no kan. Macam aku perlu kan ke tak. Satu aku cerita produk. Tapi banyakan kita sebut harga 1, 2.5, 2, 2.7. Otak dia tak fikir yes or no lah. Otak dia automatik fikir tak satu tu nak 2 lah. And kenapa kita pergi ambil 2? Sebab manusia tak nak rugi. Kita tak boleh nak rugi, kita cakap, eh, bodoh rugi ya kalau ambil satu. Betul lah, padahal dia tak perlukan pun.